aku ni tak ada bilang dengan selfie. Apa ni? Kata aku masuk dari sosial media. Kita ni baru lah, dia bukan kita ni suami isteri lagi. Maksudnya siapa? Salah, kau tahu saya nak pukul. Tak salah, tapi kak. Kita sewa dosa pun. Emel tu buat dosa, tapi kak. Kita dah tunjuk-tunjuk kau kan. Lalu kalau kita terjadi ni kan kan? Ha, kita biar gini, biar senyap-senyap hubungan kita ni, biar senyap-senyap-senyap. Ni kau tu. Ha. Kalau saya tak pun nanti ramah pun, tak teka awak. Oh, lo saya ni. Eh, saya ni. Boyo juga saya ni, tapi kat saya. Aduh, lah tak okey lah saya nak main awak. Pating. Okey lah saya nak main awak, pating. Tak lagi ego ya, telur ni. Mabut. Bunuh lah, pating. Awak ni cukup dekat lah untuk saya, pating. Sorry, saya tak cari ke dateng. Pating, jalan ni, jalan ni. Saya kena ayak kat orang awak tu kira saya. Lepas tu, lepas ni ke apa ni? Awak nak ayak juga awak dengan isteri saya? Mestilah, nanti ada isteri yang takut, takut lepas, takut lepas, takut sebelum nikah buat gini ni. Lepas nikah kau senyap gitu. Tak lah. Lepas tu lagi, saya tak baik, tak baik dengan pelanggan awak. Awak ni cukup apa-apa saya? Saya kongkong untuk kebaikan. Kalau baik. Untuk keburukan, saya tak kongkong awak. Eh, kongkong pun. Narak kau saya nak lebih dengan saintin pun tak boleh. Memelah, saing Tino ke jatuh dengan Tino ni tak ada saing. Eh, saing saya ramah-ramah saya lebih ada jatuh, ada Tino. Saya tak tahu ke tu budak dia kau. Tak boleh, saya cemburu. Awak ni cemburu, cemburu buta awak ni. Tu je lah, Pak Tino. Rupa kat perangai kongkong awak tu. Kongkong tu makna ke apa? Saya ke? Yes. Saya pun. Won't stop, won't stop. Tak kelah, sampai saya tak boleh tubis. Ini. Nak nak kotak saya nak. Bunyi telefon saya mau kalau saya menjadi. Bunyi saya. Lepas tu kak. Kalau saya tak cara, lama-lama jadi muka lain. Mula-mula saing, satu muka lain jadi dia. Okey. Okeylah. Siapa saya nak bunyi telefon saya mau kalau saya menjadi jalan. Yang situ mana? Kalau awak tunjuk awak mesti dengan siapa tak lalu ke? Geru-geru-geru. Bunyi geru. Mula-mula geru. Gambar daripada mana? Daripada geru. Pokoknya awak sih gambar tu kepada orang lain. Menu jatuh, saya tahu duduk. Eh, hubungnya begitu. Eh, ni kena ada saling percaya awak, Patin. Tak percaya kau. Lepas tu awak ni, eh, kita baru ni. Dewan seminggu baru. Awak dah sama dah boleh tahu. Tu tanda kita kenal. Apa yang sekarang tanda kita kenal? Seminggu baru. Orang ni. Tu tarikh kita kena, okay, mestilah kita kena celebrate. Habis minggu, orang sambung setahun sekali ni. Maknanya saya-saya kau. Oloh, saya macam-macam boleh tunjuk. Dengan banyak cara. Tak kena aneh-aneh besar seminggu, orang sambung juga. Saya tak payah dengan Abah Adin. Mesti kan saya tak ingat apa sebab saya kau pula. Oloh. Mak cakap lah saya boleh buat. Saya malu lah, dah out. Tak malu lah dengan saya. Tak malu. Awak ni saya duduk dengan sayang-sayang saya. Kecik dengan awak, awak tu sembuh gelap lebih. Kau mengelak tu. Kau sedap, awak tak tahu awak saya. Awak suka batin, awak suka batin. Tapi kat saya, saya duduk, saya malu lah nak ayat I love you daripada sayang-sayang. Awak tak pasal saya. Kalau saya kau sebut dia kak. Apa yang saya dengar tu? Yalah. Salah kau kalau oyaknya. Tak ada. Saya muka saya tapi saya nak saya. Itu buktinya awak. Buat tunjuk kau saya. Ha? Kira ni? Bang ni pak atur kita ni hubungan kita ni buat Tunggu lah, tak malu dengan Pak Atau orang tu. Saya bangga orang tengok saya, orang tahu saya kau. Patut eh saya. Tunggu lah, saya tak payah dengan awak ni. Rupa lah dah. Awak kalau saya kena terima lah sifat saya cemburu, ngokong. Tapi cemburu awak ni, butop dah. Butop dah. Korea sikit. Awak patut risau, tanya saya tak cemburu pasal awak tu. Maksud tak, kena risau saya tak cemburu sebab saya ada jatuh lain.
Oh, kalau awak tak cemburu awak ada jati lain lah. Ha, awak tindak kan. Patutlah ni awak nak ada jati lain lah. Saya tak sih, sebab tu saya cemburu, saya sayang, saya care pasal awak sorang je. Awak tin, awak cek sedap mana. Aku dah pay kat awak lah, apa? Eh, saya tak ada, cek lagi tak awak. Cek lah, cek lah dulu, ha. Cek. Password ke? Ha, ambil, cek. Cek lah. Password dia 5555. Cek. Saya bukan dari cek, tapi kat saya tak percaya ke awak. Tapi awak tu tak percaya dengan saya. Sebab lo ni saya tak percaya. Sebab awak jatih sikit pada sikit pada Tina. Lo ni berebut. Nak kalau tu lelaki orang pula. Oh, kohol lah gila. Awak jatih pegang. Dah tahu dah ada bini. Dia kejar-kejar kat Tina. Awak tu saya peci tu. Tapi kak, saya tak ada bini lagi. Ya lah, nak royak lah. Tu tak nikah lagi. Awak ada bini tu buat perangan tu. Saya kena jaga awak daripada awal lah. Apa cara hubungi orang? Yang hubungi kita ni? Patin? Tak, saya bagi contoh. Ayah. Maknanya saya kena jaga sebelum awak nikah lah. Tengok ke kamera, Patin. Tengok saja. Jadi lah ni, awak boleh ubah tak sikap awak? Saya tak janji boleh ubah kau tak? Ubah lah sikapnya. Nyanyo saya awak depan pun saya. Nak kau saya nak pergi kerja pun awak kata saya nak pergi kantin lain. Saya nak kerja tu. Sebab lo ni orang jatuh kuat nipu. Dia kata nak pergi kerja. Apa yang bukan dia nak pergi kantin lain? Bukan semua jatuh eh. Pergi ada sinyal tu. Dok, saya malah nak kantor sebab awak nak pekat sangat jatuh. Padahal jatuh ni ke, dia tak reti bersyukur. Syukur kan nak kat Fatin. Fatin Yumi. Kadang-kadang awak jatuh ni. Dia dapat tidur comel. Tapi tahu-tahu dia main jatuh, main tino, dua-dua nak kebah. Oh, awak jatuh pun main jatuh juga? Ada. Oh. Ha. Kau tu saya takut tu. Gek kunyi. Kau tu saya takut tu. Kau lelaki kan? Mana saya tahu. Tapi kat Fatin, saya tak gitu Fatin. Camimu ni tak gitu Fatin. Tak nak percaya. Kau jatuh. Awak nak terus kongkong saya dah? Kalau 25 tahun kita hidup bersama 25 tahun nak kongkong saya? Kongkong untuk kebaikan. Untuk kebaikan pun. Cuba siapa, cuba ya siapa sokong saya kongkong game saya. Siapa setuju dia kongkong saya, buat ni like. Siapa tak setuju, love. Dulu Fatin, 500 orang. Like sokong saya. Lepas ada tu, lepas ada. Tapi banyak like. Oh, siapa? Kiu Yahya ada tu. Siapa siapa sokong saya like? Ah, betul belakang Fatin oyak tu. Awak ya kau beli? Saya oyak. Siapa sokong saya kokong gawe saya untuk kebaikan. Untuk kebaikan pun, nak kau saya nak message. Bunyi telefon saya pun dia kata saya message dengan lain. Sebab saya takut. Kadang-kadang orang ni dia sih nama pelik-pelik. Padahal nama pelik-pelik tu Tino. Lepas tu dia ayat jatuh. Tolong share dah, tolong share. Biar nak tahu berapa menit. Tino tak sekalah. Padahal walaupun dia salah. Bukan tak sekalah. Tapi gak. Oh, jatuh ni banyak nipu tau tak? Dia nipu dia tak kik. Tak kik lahir dia. Tengok banyak like. Banyak like. Love banyak dah. Banyak like. Saya sokong Kak Fatin. Okay, Tino je tu. Dah ada jatik ni. Eh, saya sebagai gawe di kongkong. Nak kau? Nak kau? Nak malik kena nipu dia. Ayat saya tidak awak. Untuk tubik dengan saya. Ah, tengok. Tengok. Nipu. Nipu. Tengok. Tidak nipu dah. Apa salahnya kalau kita hidup ni kita tak nipu? Kalau dengan sini, kalau awak tak nipu dia, awak tunjuk je lah telefon tu. Awak tunjuk lah telefon tu, awak oyak awak nak gimana kalau awak betul lah, kalau awak tak ada tino lain lah. Kalau awak ni jenis kaki nipu, kaki kelentong, sesuai lah awak ada tino. Masalahnya sedak kau jadi kaki tino ni. Eh, masalahnya lah ni kalau saya oyak kau saya nak kebingan jatuh lain, awak tak kebingan saya lain, awak tak bui. Saya kena nipu tu. Saya tak bui tu sebab saya rasa awak nipu saya. La ilaha illallah. Dia ni.
Saya nak nak malas, saya ni tak kena duduk sebek rumah. Mesin awak 24 je, gaya 3-4 pagi. Saya tak tahu. Saya nak juga tubik dengan saya raya lepas. Saya tak tahu, awak gaya dengan saya 24 je. Semua penting kau nak tubik tengah-tengah malas jumpa saya. Eh? Lepas tu tak boleh tubik langsung. Boleh tubik. Awal-awal tubik lah, jangan tubik tengah malas. Awak saya nak masjid pula. Kau nak melep saya tubik lah. Balik masjid tu tubik lah. Perlu kau tubik pukul 2-3 pagi. Alah ni awak tak boleh saya tubik. Pukul 4 pagi baru kelip rumah. Ha. Erik saya, Erik saya lagi. Pasal esok tu nikah dengan saya gitu kak. Tak kena nikah dengan jatuh. Ada penting dengan saya lagi. Saya nak kau tolong lah. Saya nak nikah dengan awak je. Nak tengok sokong kak. Tengok. Banyak gitu. Eh, mana like ni? Like lah. Tengok, kaki Tina ni. Masa nak ke kaki Tina ni? Sedap lah jadi kaki Tina. Kaki Tina tak ada bulu. Oh. Lah ni, jadi kira lah ni yang tak payah dah ada kokong-kokong. Kokong. Nak kokong boleh tapi kak. Jadi biasa sudah lah. Ni nak kak kolor lah. Nyanyo kok kaya begitu. Dengar ni deh. Mano kade-kade jatik no kokong ko Tino tu deh. Kalau dia tu molek-molek ju, Tino tak kongkong dia. Ni mesti ada sebab ya kongkong. Alanya ju lakok jatik ni. Contohlah Tino ni dia boleh timo jatik gano pun. Contoh yo ini sak ko, yo judi ko, yo main dadah ko. Tino tu aku ubah dia. Patu kongkong sebab dia tak se gi ke perangai lama. Tapi ada setengah jantan ni, dia tak boleh. Kau yang nak buat. Lepas tu bila kalau dia tinggal, dia mula lah nak fitnah. Tino tu buat gitu, buat gini. Padahal dia tu salah. Biasa? Tak, tak biasa. Nak cerita lah. Nak cerita pengalaman lah. Okey, sekeliling lah. Okey, sekeliling lah. Ya. Yalah kau tak? Tak yalah. Apa tak yalah? Saya tak payah dengan. Saya tak payah dengan Tino. Oh, tengok. Kalau kongkong kuat laju kak, cari orang lain ni mood. Oh. Dengar deh. Kalau Tino kongkong tu, maknanya dia saya. Kalau dia tak saya, dia lepah orang gimana. Sebab apa? Sebab dia tak si kena kongkong juga. Bila dia kongkong jatuh ni kongkong dia, maknanya sama-sama saya. Kalau Tino ni lepah yang nak gimana pun, dia tak kongkong awak, maknanya dia nak bebas juga. Dia nak hidup bebas juga. Dia oh, nak hidup bebas ke awak ke baru? Yalah. Awak nak ke kalau ya ya lepas gimana tapi hidup tu baiknya jatuh lain. Tak sih. Ah tak sih ke? Sebab apa semua Tino lagu tu? Semua Tino dia jenis. Yo yo ke sebab dia saya. Dia saya. Tino nak jatuh ke? Okay. Awak Tino, rasa awak Tino ngau jatuh tak sama. Oh jatuh ni ya ambil muda. Yang mikir kalau Tino tak ada, dia boleh cari Tino lain pula. Oh Tino ni kalau dia saya, dia kena tinggal jatuh tu, dia nak cari jatuh yang sesuai, yang super, yang lama, tu payah. Oh, yang jumpa tu, yang terbaik. Memel lah jumpa. Mari sore perangai uduh gini, mari dua perangai uduh gitu. Jadi dia juga perangai jomel. Kita kena bijuk, pilihnya. Dia tak pilih. Yang tak milih sangat. Tak milih. Tapi tak. Kita ni hidup ni kita kenal dia. Mestilah kita kena ambil hok. Ambil apa? Ambil hok ke apa panggil? Ambil hok. Ambil hok. Ambil hok masuk. Ambil hok hari-hari kita rasa kita tenang tengok dia. Selesa. Ha. Bang pagi kita kan kita tenang dengan dia kak. Bang pagi tu juga kita happy, kita senyum. Ni bang pagi aku kelih muka muka, serap pula. Serap? Tengok mudah nak cerah. Buang ke jatuh. Kita nikah ni, kita nak kekas sama mati. Baik kahwin lambat daripada kita kahwin salah orang. Betul ke tak? Salah. Tak apa salah. Daripada kita nikah, lepas tu ada masalah cerah. Lepas tu kita cari pula orang lain. Kita nikah, lepas tu cerah pula. Tak usah gitu. Saya nak bila saya nikah dengan orang itu, siapa tua tak ada gigi saya dengan dia. Nak ayat ke apa lagi? Tengok. Tengok mata duit. Sama lah jatuh pun. Kalau tak ada lah jatuh jenis kerja sedap tapi kiki duit jatuh juga.
Jate kita sedap. Lepas tu kita hidup jate juga. Kita hidup jate pun nak bayar kereta dia, bayar pita lipung dia. Kalau tino kita jate ni? Ah, jate pun ada juga kan kita. Jangan kata ke tino juga. Ada. Jate kita jate? Ya kiki jate, kiki tino juga. Kaki kiki lah. Jate mana lah. Haa betul tu, lah ni tina jate tak boleh caya. Kadang-kadang muka baik sebab susuk perangah tu. Muka baik. Tapi, jadi kita tak boleh tengok luar lah. Haa tak boleh tengok luar. Ni talent. Contohnya, kalau kita ni jate, kita jumpa tina seksi, kita jangan jah dia. Jangan jah dia. Sebab kadang-kadang orang pakai tudung pun tak semaya. Tak semaya tu baik dengan jatuh tu baik dengan jatuh ni. Ha, jangan jahat orang seksi ni jahat. Betul ke tak? Memanglah ya tu tak molek tak pakai tudung. Tapi janganlah jahat dia. Kadang-kadang orang yang tak pakai tudung ni lagi hati dia baik. Kita tak pakai lah dia. Tak pakai dia. Betul. Tengok you bila tu tak ada setuju dengan amin. Apa ramai love ni? Kadu bini kongkong kahwin. Tolong share video ni. Tapi kena pandai jadi pembelik lah. Awak bukan tipu bini awak kalau nikah ramah tu. Awak tipu diri awak sendiri. Apa tipu ni? Yalah. Bini awak bagi kepercayaan. Contoh awak dapat bini awak tak kongkong awak ni. Dia percaya ke awak. Tapi awak tipu dia. Awak tak tipu dia. Awak tipu diri awak sendiri. Okey. Kalau awak dimadukan, apa perasaan awak? Kalau saya dimadukan. Kalau lah madu saya tu di timur saya seadanya. Saya tak minta saya dimadukan. Awak ni bini tapi, apa ni? Bukan bini pertama lah. Kalau awak tu di tempat bini pertama. Okey, saya. Apa tu suami awak nikah dua. Nikah lain. Tapi tipu awak dapat tahu daripada orang lain. Apa perasaan awak? Kalau tu lelaki saya tu mampu. Dia bagi cucuk ke saya. Timo. Saya timo. Aduh. Saya nak gana dah tu nasib saya. Tapi carilah madu saya tu baik-baik. Hak boleh baik dengan saya. Hak boleh jadi macam BFF. Ni kalau duduk baloh dengan saya, duduk nyakit hati saya, memang saya katok ya. Pertama kali baru saya jumpa orang Tino yang boleh terima dia di Maduke. Kalau orang lain tak terima. Kalau kita saya ke dia. Cinta suami dia dibagi-bagi. Gini lah. Awak sanggup dek? Bukan saya sanggup. Pada ya, kalau. Pada saya hilang dia tu. Pakal dia baik. Contoh kalau saya nikah dengan awak. Awak lahir saya molek cukup. Malek balik tidur dengan saya. Awak tak nyakit hati saya. Dia malek tu nak bagi. Yalah. Malek tu masih cukup. Awak ada. Awak jaga hati saya, awak tak menyakiti hati saya. Duit, makan, minum, pakai, semua cukup. Anak-anak awak tak abaikan. Apa saya nak maru kali ni kedua? Masa anda ni, contoh awak isteri pertama saya. Ha. Saya ada isteri lain. Saya cari isteri lain tu sebab saya puas dengan awaknya. Maknanya, awak nak lagi ni. Orang jatuh ni, dia boleh saya ramah. Tapi lagi tak hati dia ni dia boleh bagi. Kalau Tina ni tak boleh. Kalau dia sore tu. Pada awak kata awak sanggup dibagi cinta dia suami awak dibagi ke? Saya nak buat gana kalau dia suka. Pada dia buat maksiat tu. Pergi je lah nikah. Kalau daripada dia buat jahat. Daripada saya tengok lelaki saya masuk neraka esok. Dia buat maksiat. Tak saya bagi je. Dia nikah lain. Oh bagi lah dia. Saya bagi lah. Tapi dia kena jumpa dengan saya dulu lah. Jumpa tu kena ia kena. Jumpa dengan saya nak tengok. Minta izin lah. Minta izin. Saya tak kata kalau you nak nikah lelaki saya ni, you kena pakai jubah tak? Tak. Cuma kena baik. Cari hak molek lah. Ya. Kira awak bagus ni. Pertama kali saya jumpa orang Tino. Okay, bagus. Tak ada orang nak madu ni. Tapi kalau ada nasi ni, buat gana deh. Setuju ke tak? Setuju like. Dahlah ke tak? Betul ke tak? Kau kita nikah, kita nak tu lelaki kita masuk neraka sebab... Tolong cek video ni, dengar dia ni kacau. Sebab tu lelaki kita tu buat maksiat. Kita tak usah ke? Baik kita tengok tu lelaki kita nikah daripada dia masuk neraka esok-esok. Tapi lelaki aku mungkin tak kacau ke? Oh, dia lebih kepada isteri kedua, ketiga. Tak apalah, baru-baru. Memang lah lebih kau baru. Muka kau tua ni, ya... Kau kan anak ya, main anak. Tak apa, saya nak gana, saya terima je lah. Saya berdoa je lah tu lelaki saya tu. Adik. Dah sama-sama lah. Bagus ni. Kak ni buah, tak buah sungguh. Kalau tak laki kan? Tak laki. Kalau laki kak esok, kak pula dah. Laki saya esok gitu, saya terima je lah. Tu kalau ada orang nak ni?
Siapa? Saya. Ya, tu lagi esok dah ada ni. Nak ada ni. Tahu tu lah, tak ada orang nak lagi ni. Mana ada orang tino kuat lipat, lipat ke apa? Yo ya, yo ya saya kecil boleh belako tain ni yo ya. Memek turi turi yo. Tain ni ni. Oh tain kita duduk situasi tu aku tanya isteri-isteri hok di maduke. Tanya proses dia kan. Memek lah yo mago. Saya ya doh ke, tak ada orang tino ni nak kena madu. Tak ada. Tapi saya ya doh sebab bakpo saya bagi tu laki saya ni ko lain. Apa? Saya aduh ke saya tak tengok tu laki saya masuk neraka buat maksiat. Oh, beh kau tak? Tak beh. Lepas tu orang tino ni pergi nak ya orang jatuh ni mudah puas. Ada? Pak ke boy mati dah lain. Kalau ya. Okey, saya ngaku saya jatuh saya mudah puas. Ni saya boleh bertahan dengan kawan saya ni boleh ya. Ada? Tapi nak tahu apa? Sebab apa? Sebab orang tino ada. Sebab apa? Nak duduk tepek lah gitu, nak duduk lagi tu Pak Jek. Ya nak tepek munggu ya saya. Saya ni bantin air lagi awak. Alah, orang tino ni awak kena pehek. Perhati ya, you nak perhati ya, you nak kasih saya. Bila you nak duduk tepek tu, you nak kasih saya. Tak boleh nak pehek awak tu. Nak kau 3-4 pagi nak gayuk lagi. You rindu lah tu. Saya ada kelas, saya ada kelas. You rindu lah tu. Kalau nak gayuk sampai pukul 4-5 pagi tu. Tapi jangan sangat tino pukul 4-5 pagi kalau tanya awak dekat lah tak sini nak apa? Tak sini nak pehe. Maksudnya tak pehe tino ni. Ada awak jumpa psycho memel lah. Tak nanti kau tino juga. Tadi ada psycho pukul 3 pagi ada duk ita online kau tak? Jatuh mana tu? Ada lah. Ada lah. Ada juga. Ada mana dia tidur? Kita yang nak tidur, dia tengok kita online kau tak? Kalau iya, kita emergency kan kita dok lah omong online kan temu tidur. Padan kena nipu. Ala je kon. Ada tu saya ikut gitu. Dia dah temu kaki tu tak. Kena ingat gini lah kalau kita baik, orang oh, sekeliling kita pun baik-baik. Betul ke tak? Kalau kita ni seorang baik, orang sekeliling kita pun orang yang tur baiknya. Ah, baik-baik. Tapi kan masuk buat masalah ni. Tak perlu lagi lah mikir soal cinta ni. Cinta ni sakit. Cinta ni time bercinta semua manis. Manis belako. Time. Habis manis ke? Tahu raja. Habis manis ke? Kacing. Tolong share lah diri ni. Last ni. Eh banyak love pada like ni. Memang itu jadi jatuh belako. Kau jatuh ni betul. Tino yang lebih. Duk orang lalu nak dalam percintaan ni. Adik ni Raya tak nikah lagi sebab tu. Apa? Tak nikah lagi kak. De saya sungguh kutuk lelaki tak rela madu. Memang lah kak Raya dah saat ni ke. Tak semesti. Tak ada orang Tino nak madu. Tanyalah siapa-siapa. Gila menang kali dia nak madu. Kak ayat ni, kalau kak ni nikah, tu lelaki kak nak ada orang lain. Memasih ada dengan kewek dia? Haa, hidup tu ambil sama. Woi, minta cerita lah. Tak ada tu, minta cerita. Dek, adik tak baca ni eh. Tak ada adik ni, tu desa ni. Okay, sorry. Tak ada baca kau ni kau. Kita ni sebagai isteri tak boleh nak minta cerita untuk lelaki. Kalau untuk lelaki kita tu adik dengan kita. Tak ada masalah ni. Lagi kita buat dah selalu. Aku tak kerti. Mungkin tu ujian. Kita sebagai isteri. Nanti lepas nikah ni. Kak bukan nak kerti pasal agama. Tapi tak. Kita bini. Kita doa je lah. Lagi kita tu. Kita cubalah doa dulu. Kalau tak ada sahabat dah dia ni memek. Jangan buat keputusan melulu kan? Tak boleh. Kita tak boleh. Kita minta petunjuk lah sendiri. Lagi muzik sedih kat ni mana? Sekiasa sedih ni. Tolonglah. Orang Tino. Pehe gawe kita. Pehe untuk laki kita. Untuk laki pula. Menarik juga tu. Lagu kita. Dah ni dua dah ampun. Ya, ni ke dua dah. Okey, suami ni bapa. Macam mana awak handle keadaan bila beristeri dua tu?
apa dah? Awak sebab awak kalah. Saya tak kalah. Saya kalah ke apa? Saya kalah ke apa? Memang, awak dah tentu patut bagi dah kepenangan Kautino. Sebab awak tak, awak tak happy kau tengok. Tengok apa? Tino menang. Walaupun awak kalah, tapi awak tahu awak menang. Happy saya nak menang sebab saya tu, saya ni berada di pihak yang benar. Awak Tina ni dia senang akan jaga dia. Kan, dia kata kau BT, awak Tina BT. Ya. Dia kata kau pun kau iya je. Oh, ah, okay. nyanyo. Teko yang tengah marah ni dia awak iya kan. Patut nanti dia sejuk dah awak pijel lah kan dia. Tak payah. Masalah ni kalau saya. Kalau dia sadar pun saya kena minta maaf. Kalau dia sadar pun saya kena minta maaf. Kalau minta maaf tu ada efek ke apa-apa kau tak ada. Okay. Kalau untuk lelaki kita ada tak salah sebab dia mampu. Tapi kita kena kuat lah sebab Tuhan menjanjikan payumah untuk isteri yang sabar dan reda. Saya pun sokong sebab saya pun hidup memadu. Awak sokong ke apa? Awak sokong memadu ke? Awak sokong tak? Tusuk ni kau jadi isteri saya. Amirul Razali. Kita pin. Ha, kita pin 4 beres je tak ada masalah. Oh, dia tu ni saja tu. Ha tu, terus important percintaan kena ada percaya. Kayu lain ni ha, kalau setahun ni lagi tak ada perubahan. Ye, nah. Tak apalah, awak carilah Tina tak kongkong, tak cemburu. Betul tak? Tak lagi nak saya awak tapi. Apa yang tak semua dengan awak? Tu yang ada jatuh lain. Pada muka awak tu. Ini awak tak apa ni? Ha. Saya sokong memadu. Madu-madu ni mani sebenarnya. Mani pun api. Tak nak makan mani ke api. Mani pun api. Oh. Api kita jaga naik pun tu. Gini, kalau kita nak nikah dengan orang itu, minyak kita nak kenal dia sebab apa? Sebab harta? Sebab betul kita sayang kepada dia? Lalu kita kenal seorang itu sebab rupa parah dia? Tak kekal lah. Kalau sikit lagi tua, apa kedua? Kita cari lain. Kedua? Hot tu, sebab tu lah. Sebab tu lah jadinya lelaki tu orang ni. Sebab tu lelaki dia tu kenal kau sebab apa? Sebab rupa. Aku tengok dok cuba yang tak ada dia ni. Saya tak tengok. Kau kena tengok. Oh. Sia ni tengok kau kena minta mau. Mau tiga pak apa ni? Awak saya apa orang ke? Awak ni kan? Awak nak kenal saya ni. Awak ni. Nak. Awak ni banyak perubahan dia sejak berwajah baru ni. Bapa saya berubah ke apa? Sejak awak pakai gipsi ni. Lain lah perubahan dia. Awak pakai gipsi sebab nak cari jatuh lain lah. Saya ni setia. Saya kalau saya tengok sore tu lah. Walaupun saya tanya hati gigi yang cabut kau seputung. Saya sayang ke dia. Lain ni berdua yang tak apa lah. Setakat ni lah. Saya tak pernah lagi sebelum ngawak lah ne. Sebelum ngawak ni saya tak rajin lagi hingga selama saya hidup 26 tahun ni. Wow. Tak ada tinggal gawe saya. Sebab saya ni kalau saya kena saya nak nikah. Lepas tu, tapi seumur tinggal saya. Mungkin sebab tahu. Mungkin sebab pangau. Awak mengongkong. Saya kongkong untuk kebaikan. Saya ayak debat. Sabut lah. Contoh saya ayak dia. Saya kenal dia. Dia ni nakal. Dia kena dadah. Lepas tu
Saya kongkong dia tak suruh main dadah. Tu salah kau. Saya kongkong dia tak suruh sign. Saya tak suruh dia sign dengan sign-sign yang minta dadah. Tu salah kau. Salah kau. Tengok kadang-kadang lah. Dia buat nak kongkong tu. Kalau buka kadang-kadang gitu, awak betul. Awak betul lah saya. Tapi nak call. Nak kena dengan sign-sign jatuh. Tapi jatuh tu bawa sign-sign tino dia. Tu pun tak ada. Tak ada tino lain. Kalau saya tu bikin dengan sign saya ada jatuh. Awak okey? Okey. Saya okey. Okey belakang. Jatuh ni mudah ya. Okey. Eh, bukan. Kita ni bukan suami isteri lagi nak kongkong ni. Dia kata dia. Kalau kita nak betuk gapo-gapo tu, gapo dah kata tu pepatah tu. Pepatah. Kita gapo? Kita betuk dari lubang gapo? Oh. Ayuh mengebong tu. Mengebong tu. Bulu. Ha, kita gapo? Beratung bulu. Dari lubangnya. Ha. Kalau kita lepas ni kau bawa kita nak kongkong kat kereta. Oh, belum ni. Lepas ni kau bawa isteri tak ada hak. Dia orang kau suami. Suami yang ada hak dengan waktu. Hai. Nak kau lipat. Sekarang ni. Belum share lah belah ni. Ya, ya. Ya, kau. Yang ingin duduk kecek pasal ni, moga kita tak nikah lagi sedap lah, berubrang. Kalau saya nikah dah kan? Saya nak ciri-ciri. Ciri-ciri suami. Saya nak dia seorang yang baik lah. Tak, dia orang nak jahat. Dia tak semak pun tak apa. Mau dah. Bukit. Dia kata sedap mata memandang lah. Dia kalau masing-masing dia. Kalau bangun pagi tu, saya suruh tenek tengok muka ya. Tapi masa lo ni, awak bangun pagi, awak tidur pun tu. Tak tambah lah. Awak tidur dengan saya pun. Nah, awak tidur lo ni tidur. Tak. Celik mata pun muka wasit dulu, lepas tidur pun tu. Betul ke tak? Betul lah tu. Tak. Eh, bangun. Telepon tak main lagi? Main telefon dulu. Bangun. Bangun. Kau kata kita tu? Eh, bangun di dapur. Saya minum susu. Jaga kesihatan. Ya, aku kesihatan lah. Sebab kita ni adalah tua orang ni. Tua orang. Lepas tu tengoklah mana-mana kubur kita kemah lah. Ya, kau kemah. Dan kau dah letak ni yang kemah. Kau dah letak ni yang kemah. Gitulah. Mengalah mana? Awak DM lah ke dia? Tanya hidup mana? Setuju ni, tengok. Pakat setuju lah aku dengan Ming. Dengan saya ni. Tak ada saya betul saya. Awak tengok gitu gana, Datuk Ali. Datuk Ali. Ha? Tolong lah awak jangan menipu lah. 700 lebih tengok penipu awak tu. 700 lebih tengok penipu awak tu. Patin Ayumi. Kau apa? Menek tau, menek jatuh. Tak. Malah nak bahas. Pak, ada gaya. Habis idea. Kita tak nikah lagi tak? Kita tak tahu ke apa. Saya memang tak nikah lagi. Tapi orang sekeliling saya semua nikah-nikah lah. Eh, tak semak tak apa. Tapi besar panjang. Kau beri besar panjang. Astagfirullahaladzim. Tak setuju dengan Syami. Wah belakang. Dia nombor telefon. Dia tak akan telefon. Look Fatin. Look Fatin. RM7,000 lebih tengok penipu awak. RM7,000 kau? RM700. Yang ni. Tak ada. Tak ada apa dah. Saya sokong awak. Pergi ciumin apa nak bah. Hey. So, jangan nak ayak. Dalam hubungi kena ada kepercayaan. Masalah awak tak percaya saya. Awak kongkong saya. Kongkong tu maknanya tak ada kepercayaan. Apa bila nak kekal? Alah, kau yang kekal. Betul-betul tak jauh. Kak Ayumi kesalah Kak Abimi tu. Baru pak. Apa kecek ngaruk ni? Ayumi kecek ni. Tapi ratu tengok pengaruh tu aku.
Mu dua orang kewe kau. Kau saja jap buat video ni. Rutina mulut serupa. Teh, awak tengok pak rutina yang mulut serupanya. Ada kok mulut jatuh, mulut beru. Serupa lah. Mulut beru? Ya, mulut berus. Kau mulut beru? Mulut serupa lah. Oh. Ada juga. Cuma kita tak tahu lah. Pak bila jatuh ngupak. Sebab kalau set-set ngupak daripada rutina. Lepak kau buat patin. Sungguh. Muka masuk. Tak baik lah awak ni apa yang duk kutuk-kutuk lagi gitu eh. Tengok tengok ni salah seorang jantan ni. Mana? Ni tengok. Ni Faruk ni. Selang ni muka macam anak kambing. Faruk lain Faruk lain ni Faruk. Geng awak. Geng awak. Lain Faruk lain Faruk. Ada ada. Ha, ambil pandai muka. Ha. Kami ni mungkin kat ke Faruk. Kat sini kau. Kau pening. Kat sini kau kapan. Cerita semua dah. Benda ada benda susu. Ha, tak cerita semua benda. Siapa ya tak cerita? Ada cerita. Cuma tak kisah nak jajak siapa-siapa. Tak kisah nak mention siapa. Ha, ada masalah sini. Ha, saya. Ni kau belakang tu. Tinggal 2-3 orang kita ni. Awak tak laku lagi nak? Saya tak laku lagi. Tahu masalah tu apa. Sikap lah tu. Sikap awak lah tu. Sebab saya kuat cemburu. Kuat cemburu. Tak apalah. Saya doa sampai nanti ada yang timur baik buruk saya. Perangai saya gini. Saya ni kuat cemburu. Saya ni kuat ngokong. Kamu nak kawan ni dalam komen. Tak pilih. Dia kena timur lah. Kuburukan saya. Kalau saya ni kuat. Pasal ni awak tak serius tak dia. Kan saya nak. Bukannya mari jumpa rumah saya. Jumpa saya. Okey, jumpa mari orang kalau nak. Kami duduk gawe dengan orang tepi rumah ke apa ni? Tengok orang awak ni. Orang jatuh awak ni duduk kutuk awak sendiri. Kami dah itu dulu. Ha, tengok orang jatuh mulut. Orang ingat orang tina yang mulut gitu. Orang jatuh gitu kot. Orang jatuh, tengok pada orang tina. Tak lah, ya okey. Awak memek lah tu, ya. Ada jenis itu pun tina lah. Ada perangan gitu, ada perangan gini. Kuat sopok. Sukalah sebab dia tak dia backup jantan. Bak jantan ni mulut. Okey pada. Geng-geng dia duk kutu. Baru aku ingat nama muka pen tu. Esok kita cuba lagi. Eh bila video ni paksa ni nak orang ni nak ni habis mi. Gapai kita parti. Awak tak parti kawan dengan saya. Saya tak parti kalau awak tino ni kaki kongkong. Sebab gapai yang kongkong tu semua untuk kebaikan. Awak ingat situ. Saya dah nak kongkong tak ada masalah tapi kan. Saya kalau gawe dia. Awak depan lagi dia. Awak gawe ni dia kuat kongkong. Hak sekala-sekala lah hak saya tahulah ni dia. Bila dia tinggal tino kongkong dia tu. Dia pun terang ke tina lain. Mungkin ia ke ni lah 2-3 bulan. Lepas 2-3 bulan ni rasa tak boleh dengan tina tu. Dia nak tina lama. Sebab tak ada tandingan tina lama dia. Tina ni, dia bukan curang. Bugi dia jatuh tu. Orang jatuh dia curang dengan mata. Curang mata? Curang dengan mata. Kenapa dia curang mata? Dia curang mata. Orang tina dia curang dengan hati. Sebab tu orang jatuh bila dia pergi, ia ke kembali kok lama. Tapi orang tina, terlewat lah ni. Oritina, dia curang dengan hati. Maknanya, bila dia pergi, dia tak akan. Bukan Oritina lagi curang dengan hati. Jatuh dia, mata dia. Rasa dia dah jatuh. Memek. Fitroh. Yolah, memek lah. Sebab tu lah. Tengok tak boleh tengok tina. Sebab tu kalau nak curang. Tapi hati dia tetap pada yang satu. Kalau hati dia tetap yang satu, dia tak akan curang. Tengok Oritina, bila dia curang tu. Dia lihat mata ni. Bila dia curang tu, dia pergi lalu. Dia tak cara. Buka tina lagi, curang hati. Buat lo kan? Awak buat ke lah sana? Mana? Etik main dengan tina. Iya tu. Kongkong Allah lah. Gewek baru seminggu baru tapi nak sambut dah anniversary. Aduh ke batu. Anniversary sambut dengan cake secret recipe tak apa. Dia sambut dengan cake apa dulu. Oh, ni lo. Kamu lah. Tuh lah.
seminggu baru gawe. Mana sambung anniversary, sambung bodoh ngakek Apollo. Kita kuat kampung. Kau 3-4 pagi, cara kau nak gerak saya. Gerak saya, tak bangun tak. Oh, balas tu 3 hari, balas. Ngelah-ngelah saya kena bujuk. Saya tak buat sana gap apa. Bengong nak. Ada tak. Ni sebab dia comel, ni saya kekal, saya masih setia dengan dia. Oh, kena aku. Kena uduk. Lama dah kena ingat. Dia mari. Tak ada lagi. Nak bahas lagi lah. Tak ada lah dia. Nanti lah bahas dengan awak. Mula upload story. Lepas sekarang banyak yang curang. Mula upload story. Kita jangan letak kepercayaan ke seseorang tu 100%. Percaya, dengar boleh. Percaya yang ni. Betul tak? Kena ketung tumi baru boleh buah. Betul-betul. Jadi orang tina pun janganlah kuat mengokong dia. Moral of story juga tu. Jangan kuat mengokong. Mengokong boleh tengok keadaan lah. Mengokong untuk kebaikan dia. Untuk kebaikan boleh. Tapi kan mengokong sebab tak percaya dia. Tak percaya mungkin sebab dia tu pernah kena tipu. Ada lalu. Iyalah. Betul ke? Kalau dia tak percaya ke apa, mungkin dia pernah kena tipu. Tak saya benda tu ke apa, buah dua kali. Buah dua kali? Haa. Pisa buah dua kali. Mi ayat ke apa? Dah. Haa, ame. Duduk ke air dah. Tunggu balik lah. Habis dah. Okey lah. Terima kasih kerana menonton eh. Maaflah kalau ada salah. Hanya lakon ni lah dia. Hok mana baik tu? Ambil kat dia. Ambil kat ada kau baik kita kerja ni. Hok mana rasa boleh pakai tu. Boleh pakai tu. Boleh lah. Boleh lah. Mana salah kerja. Rek. Saya kecek based on experience. Nah. Jadi terima kasih. Tak apa tak kita sekali buka mele ratu yang ni dah. Tak apalah lain kali lah. Lain kali pula. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye. Umur dah penuh. Ada lagi. Lagi jawab.